Hai, Assalamualaikum. So hari ni saya nak kongsikan resipi spaghetti with salted egg. So, saya dah masuk minyak zaitun. Saya masukkan bawang putih. Saya masukkan bawang merah. Right? Ni kita buat Asian style Saya masukkan paste cili. Dan kita just kacau je. Like that. Sampai minyak wangi. Saya masukkan sotong. Saya masukkan sosis. Saya masukkan udang iris, kemudian kita kacau. Saya masukkan tomato. And saya masukkan daun limau purut. Ini resipi ni nak rasa anda kena datang dekat Adis Hotel Kuala Lumpur. Right. Kemudian saya masukkan keju parmesan, grated parmesan cheese. Saya masukkan cooking cream, ataupun you prefer boleh pakai susu sejat penuh krim pun boleh juga. Kita kacau macam ni. Kita masukkan sedikit garam. Yang agak kelainan sikit, saya masukkan salted egg, serbuk telur masin. Masukkan serbuk telur masin. Kemudian kita masukkan spaghetti. Dan kita kacau. Okey. Nak lagi sedap, saya masukkan lari hitam sikit. Lari hitam dikisar. Kemudian saya rasa sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Chicago Milano. Alright. Jadi masakan saya ni mesti ada gula sikit. Baru dia lekat kat lidah tu, saya taburkan sedikit gula. Tak banyak, sikit je. Alright. Kita continue saute. Okey, dah pun siap. Just roll. Taburkan sedikit black pepper crush, sedikit parmesan cheese. Dah pun siap satu resipi yang ringkas, spaghetti with salted egg. Hai, Assalamualaikum. So hari ni saya nak kongsikan resipi spaghetti with salted egg. So, saya dah masuk minyak zaitun. Saya masukkan bawang putih. Saya masukkan bawang merah. Right? Ni kita buat Asian style Saya masukkan paste cili. Dan kita just kacau je. Like that. Sampai minyak wangi. Saya masukkan sotong. Saya masukkan sosis. Saya masukkan udang iris, kemudian kita kacau. Saya masukkan tomato. And saya masukkan daun limau purut. Ini resipi ni nak rasa anda kena datang dekat Adis Hotel Kuala Lumpur. Right. Kemudian saya masukkan keju parmesan, grated parmesan cheese. Saya masukkan cooking cream, ataupun you prefer boleh pakai susu sejat penuh krim pun boleh juga. Kita kacau macam ni. Kita masukkan